Alhamdulillah. Alhamdulillahil qaim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fasal muttaqun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, melalui mimbar Jumaat yang mulia ini saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kaum muslimin sekalian, marilah bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang sentiasa mengingati Allah dan melaksanakan segala suruhannya serta meninggalkan segala larangannya, agar kita beroleh kejayaan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ketahuilah bahawa kehidupan di dunia ini hanya sementara, sedangkan negeri akhirat juala yang kekal abadi. Maka mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah Jumaat yang bertajuk Berkorban Demi Cinta. Saudara-saudaraku yang dikasihi Allah, tertegaknya agama di atas dasar cinta perlu disusuli pengorbanan yang sangat tinggi, serta maharnya pula keringat darah dan tangisan. Lambang pengorbanan demi cinta ini dapat dipahami daripada kisah Nabi Adam mengorbankan rindu dan cinta baginda terhadap keindahan dan kenikmatan syurga Allah. Cinta Adam dan Hawa tercipta di syurga, namun terpisah sementara dan akhirnya kembali bertaut semula di dunia. Demi cinta, Nabi Allah Ibrahim sanggup berpisah dengan anak dan istri tercinta yang ditinggalkan di bumi Mekah yang tandus dan gersang kerana mematuhi perintah Allah. Sebagai bukti kecintaan kepada pencipta melebihi segalanya, atas perintah Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim membuktikan keikhlasan dan kecintaan yang tidak berbelah bahagi pada Tuhannya. Biarpun ia melibatkan nyawa ahli keluarga yang tercinta, layaklah baginda mendapat gelaran Khalilullah, yaitu sang kekasih Allah. Setelah jauh berkelana ribuan kilometer jaraknya, meredah panas gurun Sahara, namun siapa sangka berkat kesabaran, kecekalan dan pengorbanan luar biasa baginda, Allah Subhanahu wa taala menghadiahkan anugerah tertinggi buat seluruh umat, yaitulah tapak terbinanya Ka'bah dan Mekah yang kita kenali hari ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ibrahim ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'inda baitikal muharrami Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai Tuhan kami, sesungguhnya aku telah manfaatkan sebahagian keturunanku di lembah yang tidak mempunyai tanam-tanaman di sisi Baitullah-Mu yang mulia. Ya Tuhan, yang demikian itu agar mereka melaksanakan solat, maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka dan berilah mereka rezeki dari buah-buahan, mudah-mudahan mereka bersyukur. Surah Ibrahim ayat 14 dan 37.
Istrinya pula reda dan cinta untuk membesarkan anak sebatang kara, berbekalkan keyakinan yang tinggi kepada Allah. Siapa sangka rencana Allah Subhanahu wa taala mengatasi segala-galanya. Air Zam-Zam menjadi saksi dan bukti pengorbanan ulung Hajar dan anaknya. Apabila bertembung antara kepentingan duniawi dan tuntutan ukhrawi, bulatkan tekad untuk meletakkan kepentingan agama dan syariat melebihi keinginan dunia yang sementara. Berbekalkan iktikad yang kukuh dan iman yang ampuh, kita akan berjaya melepaskan dunia dari ikatan hati, kerana pengorbanan itu adalah membebaskan apa yang kita sayang. Allah sesekali tidak akan mensia-siakan pengorbanan dan usaha hambanya dalam memartabatkan agamanya. Sidang Jumaat yang dimuliakan, kisah pengorbanan cinta kelas tertinggi ini tidak hanya terhenti di situ. Dari bumi penuh sejarah itulah lahirnya seorang nabi terulung, yaitu Rasulullah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus mewarisi kecekalan dan keluar biasaan Nabi Ibrahim yang setia berkorban demi umat biarpun jasad pernah terluka dan tercedera. Demi cinta juga baginda meninggalkan bumi Mekah setelah 13 tahun lamanya meneruskan misi dakwah tanpa mengenal erti penat. Berat mata memandang, berat lagi rindu yang tertandang. Baginda menghimpun seluruh kekuatan mental dan spiritual untuk melepaskan seketika tanah tumpah darahnya. Biarpun jejak langkah hijrah baginda sallallahu alaihi wasallam ke Madinah bersaksikan air mata dan keringat, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu apa yang dirasai oleh baginda saat melangkah pergi meninggalkan tanah kelahiran baginda. Siapa sangka hasil pengorbanan baginda, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan Madinah Al-Munawwarah, kota cahaya penuh cinta yang sentiasa memukau jiwa sesiapapun jua yang bertamu di Madinah. Madinah adalah anugerah dari munajat keimanan dan pengorbanan suci baginda. Tanpa cinta, keimanan hanya sekadar nama tanpa kemanisan. Sedangkan salah satu daripada tanda-tanda kemanisan iman ialah seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, apabila Allah dan Rasulnya lebih kamu cintai daripada selain kedua-duanya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Bertitik tolak dari pengorbanan para anbiya, Islam selamat sampai ke dalam genggaman kita. Para ulama dan pendakwa terus menyebarkan Islam ke segenap pelosok dunia dari generasi ke generasi. Biarpun mereka pernah dipijak dan dihenyak, namun Islam tetap diperjuangkan. Betapa dalamnya cinta mereka hingga sanggup menggadai nyawa demi kelangsungan agama. Tidur mereka tak pernah nyenyak, makan tak pernah kenyang, pakaian hanya sekadar sahaja, rehat mereka tak pernah cukup. Itulah nilai sebuah pengorbanan. Justru di manakah nilai pengorbanan kita untuk agama? Pernahkah kita berdarah dan terluka karena memartabatkan agama? Tepuk dada biar iman berbicara. Sidang mukmin rahimakumullah, jika manusia itu menyayangi sesuatu atau seseorang, dia akan berikan perhatian. Namun apabila Allah mencintai, maka dia akan memberikan ujian, yaitu khutbah yang ditinggalkan oleh generasi terdahulu adalah diteladani dan dicontohi. Ujian mereka bukannya satu, namun muncul bertalu-talu. Agama ini bukan percuma, maharnya ialah pengorbanan dan kecintaan. Para sahabat ajma'in radhiyallahu anhuma begitu komited menjadi barisan hadapan Nabi, lantas membentuk barisan pelindung di saat musuh datang menyerang dari segenap penjuru. Tekad dalam hati mereka hanya satu, selagi hayat dikandung badan, tidak akan kami biarkan jasad Nabi terhiris dan terguris walau sedikit. Mereka mengeluarkan dan memanfaatkan segala apa yang ada hanya untuk mempertahankan agama, bukan hanya sibuk merebut tahta dan menghitung aset harta.
Cinta itu harus disahirkan melalui perbuatan, bukan hanya perkataan. Dengan cinta, jalan yang sempit nampak seakan luas. Tanpa cinta, hidup terasa sempit. Orang yang di dalam hatinya ada cinta, yang jauh terasa dekat, yang lama terasa cepat, dan yang berat terasa ringan. Begitulah terbiah Allah Subhanahu wa taala buat para anbiya dan solihin. Rasulullah pernah bersabda dengan maksud, seseorang akan menjadi hamba kepada apa-apa yang dicintainya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Justru manusia yang dihinggapi oleh penyakit hubbu dunia, yaitu cintakan dunia, akan merasa berat untuk berkorban pada jalan agama. Sebaliknya, ia sanggup menghambakan diri hingga terkorban solatnya, malah ada yang tergadai maruah agamanya. Sidang jemaah yang dimuliakan, kisah-kisah pengorbanan yang telah disampaikan ini bukanlah hanya sekadar untuk diperdengarkan, namun perlu diterjemahkan di dalam kehidupan seharian selaku hamba Allah. Antara insan yang paling banyak berkorban dalam hidup ialah ayah. Sebatang jasad yang seringkali bermandi peluh demi sesuap nasi buat anak-anak dan ahli keluarganya. Ayah umpama wira yang tak didendang. Kita tidak akan pernah melihat dan merasai basahnya air mata ayah, kerana ayah akan menyembunyikan lelahnya di atas sajadah di malam hari saat engkau telah pun berangkat ke alam mimpi. Justru yang masih mempunyai ayah, pandanglah wajah ayah sebagai seorang pewira dengan penuh cinta. Mukminin rahimakumullah, khatib hari ini ingin menyimpulkan serta mengajak sidang jemaah yang dimuliakan Allah untuk sama-sama kita merenung ke dalam diri, seterusnya memahami nilai pengorbanan yang sewajarnya kita warisi sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, susah payah generasi dahulu adalah demi kesenangan dan keselesaan kita pada hari ini. Nyenyaknya tidur kita hari ini adalah dari kesusahan mereka bersengkang mata. Dan yang kedua, cinta itu perlu disemai, ditanam agar membuahkan hasil berguna buat agama, bangsa dan negara. Yang ketiga, di hujung setiap episod duka dan pengorbanan pasti ada kebaikan yang menanti. Di hujung setiap usaha pasti ada hasil yang menunggu, cepat atau lambat. Semoga kita sentiasa berada dalam suluhan wahyu dan dikurniakan kekuatan serta istiqamah di jalannya untuk berkorban demi cinta. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 20, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa mereka adalah lebih tinggi darjatnya di sisi Allah. Mereka itulah orang-orang yang memperolehi kemenangan. Surah At-Taubah ayat 9 dan 20. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabi'il Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم فقال الله تعالى إن الله ملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والصحة الدائمة على malikina kebawa duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa fakhamardir raisil a'la Tuhan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah waj'alillahumma hadhil baldata wasaira biadil muslimin aminatan mutmainna innaka ra'ufur rahim Allahumma adfa annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan keamanan dan keselamatan serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji ya Allah jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan solat secara berjamaah menunaikan zakat berpuasa dalam bulan Ramadan mengerjakan ibadah haji mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar ibadallah Inna Allah ya'muru bi'adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.